Apa hukum ayah benarkan anak perempuannya melancong bersama kawan-kawan perempuan sahaja? Kalau muktamad mazhab Syafi'i haram. Sebab musafir tu musafir maksiat. Kalau muktamad mazhab Syafi'i lah. Sebab dia kena ada mahram. Mahram lelaki. Jadi kalau tak ada kena haram lah. Habis tu kalau dia bagi tak apalah. Mungkin pendapat lain, pendapat daif, pendapat contemporary mengatakan jika tak ada bahaya dah, zaman tak ada bahaya dah, maka dibenarkan keluar sekumpulan orang perempuan. Sekumpulan orang perempuan yang tak ada bahaya dah, kat mana dia nak pergi, maka dia dibenarkan. Yang dipercayai, perempuan muslimah yang dipercayai, maka dibenarkan. Itu pendapat baru, pendapat contemporary. Itulah. Malah sekarang ni nak pergi Mekah pun dah tukar kan. Dulu tak boleh kena ada mahram. Sekarang ni ada longgar sikit. Macam mana tah? Saya pun tak tahulah, kena tanyalah orang tabung haji. Dia ada agak longgar sikit. Tak macam dulu. Dulu tak ada mahram memang tak boleh. Sekarang ni longgar sikit. Jadi sebab apa? Sebab pendapat contemporary, pendapat yang baru-barulah, mutaakhir. Jadi gitulah. Kalau nak muktamad tak boleh.